Okey, alhamdulillahirabbilalamin. Segala puji bagi Allah Tuhan yang mentadbir sekalian alam. Selawat dan salam kepada junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga dan para sahabat baginda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali geng dalam channel Sang Saka Biru Farm. Okey, jadi geng, apa dia aktiviti yang saya nak buat pagi ini ialah korang boleh nampak rumput yang di dalam kawasan pagar elektrik saya ni, khususnya rumput di dalam kawasan ni adalah rumput minyak. Jadi sekarang ni telah pun habis lembu makan. Jadi untuk pagi ni saya akan taburkan baja untuk pembiakan rumput minyak supaya lebih cepat menjalar. Jadi kalau perlu apa, jika ada baja, ya, dia punya menjalar rumput minyak tu akan lebih cepat. Jadi sekarang ni saya tengok, alhamdulillah, rumput dah pun mula memenuhi, rumput minyak lah, dah mula memenuhi di sekitar kawasan sini. Macam sebelum ni, dalam video-video saya lepas, saya tanam rumput minyak dengan jarak lebih kurang dalam satu kaki di setiap jarak. Jarak di antara saya tanam tu sekaki-sekaki. Jadi sekarang ni dah tengok di kawasan bawah ni dah mula menjalar dan bergabung. Jadi macam tu lah, perlahan-lahan lah. Jadi target saya di dalam kawasan ni sebenarnya adalah untuk saya jadikan sumber makanan apabila musim banjir ataupun musim kemarau lah. Sebab kalau musim kemarau pun, macam biasa saya akan onkan saya punya sprinkler. Tapi tu lah, sprinkler semua dah jahanam lah sebab saya lepas lembu dalam ni. Pokok-pokok pisang saya pun dah memang waalaikumsalam lah. Tinggal sepohon tu lah. Sepohon tinggal, tapi tak apalah. Nanti saya akan fikir lain lah pula, nak buat plot pisang ke macam mana kan. Jadi di dalam kawasan ni adalah kira rumput untuk emergency saya lah. Anda kata saya keluar ke kontinjen lain untuk tugasan hakiki saya. Jadi tanpa membuang masa, tengok cuaca macam nak hujan ni, saya nak tabur dulu baja. Okey, jadi jom, tanpa melengahkan masa, let's go. Alhamdulillah, settle dah. Kira baja ni tak mudah pula, tak susah pun. Baling-baling macam tu. Yang penting sekata lah daripada tempat yang kita nak baja tu. Jadi macam sekarang ni, rumput minyak dah mula menjalar penuh lah. Sebab di kawasan sini pun memang pelot untuk makanan emergensi lah di sekitar kawasan ni. Jadi alhamdulillah lah, malam tadi hujan, pagi ni saya letak baja dan cuaca panas.
walaupun di atas tu cuaca dah mula mendung. Dah gelap lah tu. Jadi lepas ni akan turun hujan lah. Biasalah di bumi Kelantan ni sudah masuk banjir versi yang kedua. Dia ada versi pertama, kedua dan yang ketiga. Jadi macam ni lah sekitar kawasan rumput minyak saya ni. Tapi boleh lah untuk saya tampung makanan. Kira kalau saya lepaskan lembu saya dalam ni, boleh tahan sehingga 5 hari. Jadi apabila saya tugas berkemungkinan dalam seminggu, InsyaAllah boleh menampung dan tak perlu saya datang ke sini. Macam tu lah target saya. Lagipun di kawasan sini masih ada lagi rumput, rumput kat napia pandan saya yang masih belum saya ambil. Baru saya ambil 2 line ni je untuk makanan dia. Tu pun dah naik cantik semula lah. Sebab sekarang ni lembu lepas di dalam kawasan. Jadi untuk saya ceruk tu terlalu minimum. Macam ni lah sekitar kawasan yang telah pun saya bersihkan sehinggalah ke penghujung lah sana. Jadi untuk di sebelah sini saya masih belum settlekan lagi. Dan insyaAllah seselur lah saya akan clearkan sedikit saja lagi di sebelah situ. Dan di sebelah situ adalah saya punya pagar elektrik. Saya melintangkan ke sebelah sana. Jadi untuk hari ni Alhamdulillah settle dah. Kira target saya untuk saya baja saja di dalam kawasan rumput minyak saya ni. Macam di sebelah luar ni pun rumput dah mula kehabisan . Sebab lembu sekarang berada di dalam kawasan plot di sebelah sini. Jadi apabila rumput di sebelah sini akan habis, barulah saya letak lembu saya di plot di sebelah sana pula. Jadi bermakna danlah rumput sini habis, rumput sana sedang membesar. Jadi macam tu lah, bertukar-tukar tempat untuk makanan lembu-lembu saya. Okey, jadi geng, saya rasa cukup dulu video saya dalam episod kali ni. Video kali ni kira video santai lah. Saya hanya tabur baja kepada saya punya rumput minyak. Macam sekarang ni di belakang saya ni adalah rumput napia pandan saya yang berumur lebih kurang 2 bulan lah, 3 bulan. Kira sekarang ni kira dah boleh untuk saya ambil dan bagi makan kepada lembu saya. Jadi tak apalah, target saya untuk saya clearkan di kawasan ni dulu. Biar lembu habiskan makan di kawasan sini dulu, barulah saya akan ambil napia ni bagi kepada saya punya lembu. Dan di kawasan ini juga, bila dah habis makan, barulah saya akan tabur semula baja untuk dia naik tunas-tunas yang baru tu dengan lebih cepat. Jadi sekarang lembu berada di sana untuk dia clearkan rumput-rumput ni. Jadi Alhamdulillah, sebelum ni saya tengok tebal di kawasan sini. Hari ni kira dah hari yang keempat diorang duduk di plot sebelah kawasan sini. Jadi dah rumput dah mula berkurangan. Dan barulah saya akan ambil rumput napia pandan saya ni untuk makanan kepada lembu-lembu saya. Jadi macam tu geng, kepada korang yang tengok video ni sampai habis, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Dan kepada korang yang masih belum subscribe, korang boleh subscribe saya, like, share dan komen lah apa-apa pertanyaan. Dan insyaAllah saya akan jawab pertanyaan yang korang bagi kepada saya tu dengan baiklah. Apa yang saya tahu insyaAllah saya akan kongsikan kepada korang semua. Dan apa ilmu yang saya ada insyaAllah saya akan kongsikan kepada korang semua untuk kita sama-sama berjaya dalam bidang yang kita ceburi ni. Macam saya sekarang ni adalah bidang peternakan. Jadi macam tu lah geng, kepada korang yang tengok video ni sampai habis, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Jumpa di next episode geng. Salam Sang Saka Biru Farm daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.